Tan Sri Muhammad Salim Fatih Din dilantik sebagai Pengerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM bagi tempoh 2 tahun. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil memaklumkan pelantikan itu di Facebook rasmi beliau hari ini. Pelantikan Tan Sri Muhammad Salim berkuat kuasa esok 1 Mac. Fahmi berkata beliau percaya pelantikan Tan Sri Salim akan membantu ke arah usaha mengatasi isu prasarana komunikasi termasuk bagi 3% kawasan berpenduduk yang masih belum mempunyai capaian internet. Ia bagi mengatasi kesenjangan digital dan memacu Malaysia ke arah dekad digital keemasan. Tan Sri Muhammad Salim pernah berkhidmat sebagai ahli lembaga pengarah SKMM serta menjadi pengerusi interimnya dari Jun 2022 sehingga Januari 2023.